4 tips untuk ibu hamil yang batuk berkahak. Okey, yang pertama, minum air masak secukupnya seharian. Dan yang kedua, berkumur dengan air garam. Dan yang ketiga, makan madu setiap hari. Lepas tu untuk makanan korang boleh cuba sup, suam ataupun apa-apa yang berunsur suam. Okey, yang keempat, air purifier untuk melembabkan dan melegakan kerasangan dan kering tekak korang. Okey, selamat mencuba.